Penganjuran program Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia JAKM di Johor akan dijadikan penanda aras kepada siri jelajah program itu di negeri lain. Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali berkata, pelaksanaannya akan ditambah baik dari semasa ke semasa mengikut kesesuaian pada masa akan datang. Beliau berkata sambutan begitu memberangsangkan dengan kehadiran melebihi sasaran awal iaitu 10,000 pengunjung. Yang sebenarnya tujuan kita buat adakan aspirasi keluarga Malaysia lah untuk membawa perkhidmatan kerajaan, agensi kerajaan terus kepada rakyat ke bawah. Dan saya rasa hasrat telah pun tercapai. Beliau berkata demikian kepada RTM di Dataran Angsana, Johor Bahru.